kalau tengok pelanggan, Dun Pelanggan ni tiga calon. Dan calon bebas merupakan ahli UMNO sebelum ini. Hmm. Adakah itu akan memecahkan pengundian dan orang kata kubu UMNO sangat kuat di Pelanggan? Ya. Jadi memang sukar untuk PM. Kena tu. Ya, sekarang ni kena ingat, memang kubu kuat yang di antara yang terhebat ialah di Arau. Kena ingat kubu kuat sebab apa? Walaupun Perlis mendapat tekanan, tetapi Arau di bawah BN adalah kubu kuat BN. Tapi kubu kuat BN telah beri undi sampai ke berpuluh ribu, bukan seribu, 31,000 mereka beri undi kepada ahli Parlimen Arau. Ini adalah kerana gelombang. Sekarang gelombang yang patut wujud dengan kita ialah bagaimana nak menyatu padukan umat. Kalau ada di kalangan apa tu, kawan-kawan saya dalam UMNO nak bangun untuk menyatu padukan umat, saya nak dengar. Kena dengar. Dan insyaAllah kita akan menyokong kepada pihak yang ingin apa tu menjegerakan pada umat. Saya nak bagi tahu orang yang berjasa di Pelanggan ini ialah apa ni, Datuk Anan Yaakob, Datuk Seri Anan Yaakob. Dia berjasa di Pelanggan dan dia apa tu, dia apa membina kubu kuat orang UMNO di sana. Tetapi sekarang dia sendiri pun sudah mempertikaikan apa tu orang UMNO yang dia tengok semakin hari semakin menurun. Jadi Naya Kuk pun pertikai, itulah yang jadi masalah. Sekarang ni kepada semua rakyat Malaysia, kawan-kawan saya yang ada 1,700 orang ni, saya minta bagi tahu pandangan pada saya bagaimana nak satu padukan umat. Ha? Dan kepada apa ni, beberapa orang, 2-3 orang yang mencarut di sini, berhati-hati sebab saya orang Islam, saya tahu dosa pala dan saya tahu riba. Riba ni ialah kita apa ni, riba yang dibenarkan. Orang yang dibenarkan ni ialah benda-benda yang tidak mendatangkan aib kepada orang lain. Contohnya bawah-bawah ni saya menegur PM kerana dia dah sebut ada orang mati jatuh helikopter, ada duit banyak, berebut-rebut isteri dan ibu. Ini adalah satu perbuatan yang tidak patut kita sebut. Ini ialah Islam tak boleh menyebut orang mati. Orang mati tak boleh bangun mempertahankan diri. Jadi kalau sekiranya kita ada kesalahan apa, bawa lah pergi mahkamah. Jangan menyebut cerita yang mengedarkan mulut daripada satu tempat ke satu tempat menyebut perkara itu. Kita tak tahu orang itu salah ataupun tidak. Kita hanya menyebut namanya. Kita belum tahu salah ataupun tidak. Kalau dia ada duit banyak kerana usahanya, berniaganya, itu hak dia lah. Jangan kata semua orang yang kaya di Malaysia ni sakau. Itu tak betul. Soalan yang di luar kot lain sikit. Kita tengok bila setiap kali Panglima Perang PN Sanusi berucap, dia mengatakan yang Datuk Seri adalah kekanda dia dunia akhirat. So, yeah. Macam mana hubungan tu Datuk Seri? Kita kena ingat, ni orang kata macam-macam kat Sanusi. Sanusi itu dia punya caranya. Dan bagi orang Kedah, benda itu tak ada masalah. Dia buat teguran. Tetapi saya nak ambil komen daripada Mufti Perlis. Saya bersama apa tu, Datuk Panglima Dr. Asri, yang mengatakan bahawa pandangan apa tu Datuk Seri Sanusi itu ialah luahan hati rakyat. Banyak rakyat yang ingin bercakap mengketengahkan pelbagai perkara. Pertama, mereka sengaja tak berani. Yang keduanya, mereka berani tapi mereka tak termuncul persoalan yang mereka timbulkan sebab mereka bukan pemimpin yang hebat. Jadi Sanusi, apa yang dia cakap ialah luahan hati rakyat. Dan dia ucap tahniah sebab Sanusi telah berjaya menyatakan luahan hati rakyat. Dan Sanusi, apa tu, apa, kadang-kadang orang buat kata macam-macam kat Sanusi. Tapi bagi saya, Sanusi ialah orang yang memperjuangkan suara rakyat, mengketengahkan suara rakyat. Saya menyokong. Bagi saya, ini ialah seorang yang baik, yang menyatakan apa yang terbuku di hati, dia nyatakan terus. Orang begini sewajarnya dia buat kawan, jadikan kawan. Dan dia bukan sebarang orang. Dia mempunyai ilmu. Dan saya tengok video tadi, dia sebut tentang cerita Ahok di Jakarta yang menyebut tentang surah An-Nisa, ayat yang sama
Ahok sebut, dan Ahok telah dihukum di Indonesia bila seluruh ulama Indonesia, seluruh rakyat Indonesia bangun menentang campur tangan pihak yang bukan beragama Islam tentang memberi tafsiran ayat Quran. Jadi cerita Ahok tu sebenarnya, cerita Ahok tu sebenarnya orang dah lupa, tapi saya masih ingat. Dan masa hari cerita, orang buat demonstrasi di Jakarta tu, saya masa tu saya pergi ke sana, ke sana dan melihat apa tu traffic jam dan sebagainya. Jadi bila saya tanya, mereka beritahu bahawa mereka tak perhati dengan tafsiran ayat Quran yang dibuat oleh Ahok. Ahok telah dipenjara 2 tahun. Jadi di Malaysia ni kita berharap orang tidak boleh campur tangan tentang perkara-perkara yang mereka tak maklum dengan sepenuhnya. Sebab tafsiran Al-Quran ni, terutamanya berhubung dengan taat kepada Allah, taat kepada Rasul tu, tidak boleh disamakan dengan taat kepada pemimpin. Hal itu dia kena tahu dulu sebelum dia membuat komen. Tapi tak apa, itu nombor 2. Tapi nombor 1, Sanusi ialah orang yang wajar kita berkawan dan bersahabat dengannya. Baginya saya apa tu, bila sudah berkenalan dengan Sanusi, kita menganggap bahawa perjuangan kita sama, dan bagi saya dia adalah saudara saya dunia dan akhirat. Lebih kurang itulah bahasa belah utara. Memang terkawal rapat semualah. Dan semoga Allah memperkati perjuangan Sanusi untuk menyatakan suara rakyat. Saya, cara saya, saya akan bergerak cergas di parlimen dan juga di mana-mana saja yang boleh memperjuangkan nasib rakyat. Itu sih. Okay guys, ada apa-apa soalan? Mungkin last soalan itu sih. Ya. Jadi kepada orang-orang Pelangai, insyaAllah besok saya akan buat 2 kali live kepada orang Pelangai. Inilah masa kita menunjukkan bahawa kita bukan saja pangkah parti untuk di Pelangai, tapi bila kita pangkah mengundi di Pelangai, sebenarnya kita akan menunjukkan sikap saya, kita kepada seluruh rakyat Malaysia. Kita menunjukkan sikap saya kepada ummah, kepada perjuangan ini, sebab kita nak mulakan kesatuan ummah ni supaya bila orang-orang Melayu Bumiputera ni kuat, orang bukan Melayu tu boleh bersama, dan kita boleh bangunkan negara ini. Negara ini harus dibangun di atas asas perpaduan, bukan atas asas permakian, bukan atas asas apa tu, mempelekehkan mana-mana pihak. Kami tak mempelekehkan mana-mana pihak, mana-mana parti lain. Bertandinglah, tapi kami rasa inilah masa orang Pelangai, orang FEDA tunjukkan kepada negara bahawa orang FEDA yang telah 50 tahun berada di sini, kita nakkan perpaduan ummah. Perpaduan ummah boleh mulakan daripada Pelangai. InsyaAllah kemenangan di Pelangai nanti akan memberi semangat yang lebih kuat kepada kami untuk bergerak menyatu padukan ummah. Kepada UMNO, marilah kita bersama-sama menggerakkan perpaduan ummah. Masihlah UMNO kembali balik kepada perjuangan asalnya, iaitu untuk agama, bangsa dan juga tanah air. Tidak ada salah, sebab UMNO adalah parti yang hebat. Sekarang jatuh, tetapi insyaAllah kami nak berkawan dengan UMNO semula. Dan kali ini orang UMNO sendiri tunjukkan yang orang UMNO nak perpaduan, nakkan perjuangan agama bangsa dengan menyokong PN, ya? Dengan memangkah PN. Tidak ada masalah parti manapun. Saya jumpa, banyak rumah saya jumpa tadi, dia kata kami malu segar nak buat bendera Datuk kami, tapi kami akan pangkah PN. Saya kata tidak ada masalah. Kita bukan ada paksaan mana-mana pihak. Bendera, walaupun bendera kata belum banyak lagi yang dikibarkan, tetapi tidak ada masalah. Semua orang, kawan-kawan saya daripada utara, daripada tengah, daripada selatan, semua beritahu bahawa Datuk UNI tetap pada PN. InsyaAllah gelombang perpaduan ummah bermula di FEDA, bermula di Pelangai. Terima kasih kepada semua. Semoga Allah memberkati, dan saya berdoa, saya mohon maaf kalau saya terkasar bahasa, dan saya terima kasih banyak. Terima kasih kepada semua kawan-kawan. Terima kasih kepada 1,500 yang terus bersama dengan kita sampai akhirnya. Dan juga terima kasih kepada kawan-kawan yang tap the screen guys.
yang bersama orang Pelangan. Jangan lupa kita akan berjumpa hari-hari, dan tentu akan lihat saya dengan baju putih ini berjalan kaki di merata tempat, dan juga saya juga masuk ke kawasan kelapa sawit, kerana dulu saya pernah datang pokok kelapa sawit muda, sekarang ini sudah jadi, sudah ditanam semula dan sebagainya. Terima kasih kepada semua. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.